ada buku teks, apa saja medium yang pelajar boleh guna, pastikan ada, tak kisahlah mana-mana bahan pun eh. Kalau masih tak ada bahan, boleh dapatkan di channel kita lah eh, channel rasmi cikgu iaitu Santai Sejarah SPM dan MyLink Santai Sejarah eh. Baik, Assalamualaikum. Okey. Waalaikumsalam. Nak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam keluarga Malaysia. Alhamdulillah kita berjumpa pada kali yang ketiga. Eh. Kali yang ketiga, bab tiga. Jadi saya doakan anak-anak yang hadir ini terus istiqamah belajar. Tak kisah belajar dengan siapa pun yang penting kita istiqamah. Belajar ni kena berterusan. Baik, kita mulakan pertemuan kita pada malam ini dengan uh, Umul Kitab Al-Fatihah agar program kita ini bukan sekadar kita mencari ilmu, kita nak mencari keberkatan daripada Allah SWT. Al-Fatihah. Sirat al-Mustaqim. Sirat al mustaqim sirat Okay, amin, amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah anak-anak, terima kasih kepada anak-anak yang telah hadir tiga siri. Okay. Bagi anak-anak yang baru pertama kali hadir, juga saya alu-alukan kehadiran anak-anak dalam kelas bersama dengan saya. Saya sekadar nak membantu memudahkan pembelajaran pelajar. Yang penting adalah tindakan pelajar itu sendiri. Okey. Kalau pelajar rasa saya nak berubah. Berubahlah. Eh? Jadi pada malam ini, kita teruskan dan kita masuk tajuk yang pertama bagi tajuk 10. Eh, kalau kita tengok tajuk 10 ni, kita ada bab, bab 3, bab 4, bab 5, bab 6. Nanti kalau kita tengok analisis, Bab-bab tajuk ini cukup-cukup penting, eh? seolah-olah empat bab, bab ini memang kita kena tahu lah. Eh? Kita kena tahu betul-betul. Baik, kalau kita tengok pelajar aa, sebelum pergi jauh mana-mana biasanya cikgu akan mulakan dengan DSKP lah. Eh? Aa, kalau kita tengok tajuk kita ini ialah tajuk Jepun macam panjang. Eh panjangnya tajuk ini cikgu Dia tak panjang Berbanding tajuk bab 2 Dalam tajuk ini Kalau kita tengok Dalam Pengujian Percubaan ha, Bagi negeri-negeri dia mungkin Pelajar boleh dah bagi respon Yang paling banyak Ialah 3 perpuluhan 3 eh, Pelajar take note yang inilah Eh 3.3. Paling banyak ialah faktor yang membawa kedatangan Jepun ke tanah Melayu. Uih. Jadi kalau kita tahu di situ, ada yang pelajar kata, cikgu saya nak baca ini saja ke? Jangan. Yang lain pun kita tengok juga. Ha, kalau kita tengok di sini, apa yang boleh kita tengok dari segi kebat pelajar? Eh? Kebat ini kita tengok pada kemahiran yang pelajar perlu uh, ambil. Iaitu kita nampak, nampak. Nombor empat, kesengsaraan rakyat. Nombor tiga, ada di soal. Eh, ha, Nombor lima, tak ada. Ha, kalau kita tengok, di sini dia linkkan dengan tiga dan empat. Ha, kita nak memahami faktor. Ha, ini yang paling banyak ni. Eh. Faktor yang menyebabkan berlakunya perang dunia pertama dan kedua. Dan kita tengok, kebat okay, di sini. Kepentingan semangat cintakan negara. Kalau kita tengok soalan ada berapa negeri, ditanya iktibar saja. Nanti kita akan tengok. Kepentingan kita memastikan dunia ini aman. Ini semua kemungkinan-kemungkinan yang boleh disoal. Dan pada saya, kalaupun tak ada dalam percubaan, anak-anak SPM boleh mencari jawapan-jawapan ini. Ha, eh? ha, iktibar Ini ada ada dua negeri Letak soalan iktibar ha, Dan kalau kita tengok ha, Di sinilah kita tengok Nombor satu, nombor dua Nombor tiga ha, Ini paling banyak pelajar eh? Paling Banyak dalam Percubaan kita, cuba kita tengok Bahan ini cikgu dah letak Dalam kita punya channel rasmi Kalau kita tengok di sini pelajar Sehelai Eh, bahan PowerPoint ini mungkin boleh membantu kita. kalau kita tengok faktor kedatangan Jepun. Ha, faktor kedatangan Jepun. 3.5. Eh, eh. Berapa negeri soal? Berapa negeri soal? 3.3, 3.6, 3.4, 3.7, 3.8. Tadi yang paling banyak ialah dua ini. Pelajar, tolong tanda dalam buku teks. Oh. Kalau kita tengok Negeri Sembilan, Kelantan, Terengganu, Johor, Perlis. Letak soalan-soalan ini. Perak tak ada pula. Eh? Perak cikgu tak buat soalan ini. Eh? Ha, so masa kita bina GSU kita tak letak tajuk ini. Tak apa. Baik. Ini rangkuman. Dia ada lagi. Sarawak, Sabah. Ini sekadar cikgu ambil. Sebab awal-awal bila dapat soalan dulu kita dah buat analisis ni. Supaya pelajar nampak. Ha, kita nak tengok. Ha, dan sebelum kita sentuh tentang kebat ni. Cikgu nak tunjuk dulu. Analisis kita. Ha, analisis cuba. Oh, lupa nak masuk analisis pula. Ha, sekejap. Rajak. Kita tengok analisis yang cikgu dah letak dalam kita punya uh, grup rasmi kita akan nampak uh, kita guna banyak analisis saya buat analisis cikgu Hanita buat analisis uh, cikgu Ruainon buat uh, ramai lagi buat eh baik kalau kita tengok di sini pelajar ah uh, kita besar kan pelajar pun nampak di tepi tu uh, di sini kan. Selangor satu-satu je negeri dia letakkan FUS 136. Cikgu FUS 136 ni apa pelajar tanya? Mula-mula keluar dulu. Aa, di sini kita nampak Selangor. Yang lain itu kalau kita tengok baik Kelantan, Terengganu, Johor, Pulau Pinang, Perlis, Kedah, Negeri Sembilan. Sama anak-anak. Jadi bila kita nak baca Bila kita dah ada analisis macam ini Bermaksud kita dah tahu dah Apa kita nak buat ha, Dan kalau kita tengok soalan ha, Kita tengok ha, Sementara rakan-rakan kita masuk ni Saya slow and steady sikit lah eh Kita tanda Pada tajuk mana Okay saya mulakan Dengan tajuk Kita malam ini Iaitu 3 Per puluhan lima. Ini yang paling banyak. Saya tak nak, tak nak tinggal dan pastikan pelajar yang hadir boleh jawab. Kalau kita tengok soalan, dia akan tanya, jelaskan kedatangan Jepun ke tanah Melayu. Ke tanah Melayu, ke negara kita, ke rantau Asia Tenggara. Jawapan sama, pelajar. Dan kalau kita tengok, tak kisahlah jawapannya berapa. Eh? Kalau kita tengok awal-awal Jawapan kita boleh ambil Jepun ini hadir ha. Kalau soalan ini keluar Saya minta pelajar Siapa nak bagi respon jawapan soalan yang pertama ni Tak payah buka buku pun boleh jawab ha. Jelaskan Sebab apa Jepun datang ke tanah Melayu Di sini kita nampak dah Di sini kita dapat markah paling banyak nah, Siapa nak bagi respon yang pertama ni ha. Kalau malu tulis jawapan di chat ini soalan banyak ni. Daripada Negeri Sembilan, Kelantan, Terengganu, Perlis, Pulau Pinang, Kedah. Jelaskan kedatangan Jepun. Kedatangan Jepun aa, ke negara kita untuk apa? Eksploitasi sumber bahan mentah seperti BGD. Ya. Kalau kita katakan eksploitasi bahan mentah, kita dah dapat satu markah. Seperti? Biji timah. Biji timah. Baik. Biji timah itu contoh. Untuk apa biji timah ni? Untuk perindustrian. Perindustrian. Sudah dapat tiga markah pelajar. Ha, kalau markah tu dia nak dua, kita dah dapat tiga. Sama juga Jepun menawan Sarawak. Untuk apa? Ha, Jepun juga cuba menawan Sarawak untuk mendapatkan sumber apa? Petroleum. Petroleum. Tambah lagi. Weh, saya kata pelajar Antara tajuk yang mudah kita tengok Di sinilah ha, Kita nampak Okey cukup Katakan eksploitasi itu cukup ha, Kalau kita tengok soalan yang pertama ni Kita tengok soalan Mana tadi? Ana, aa, soalan daripada aa, Kelantan misalnya Mengapa Jepun menjajah tanah Melayu? nak berapa markah pelajar? Mpa. Dina berapa markah Mpa. Yang pelajar bagi tadi buat pemerkas tadi. Kita bagi tadi sebab bahan mentah. Betul. Itu fakta. Untuk apa? Perindustrian. Contohnya apa? Biji timah. Ha. Kita nampak situ. Kita dah dapat tiga di situ. Ha. Biji timah. Dan petrolium. Bagi uh, negeri Sarawak kita dah dapat empat. Weh, mudah. Jangan kita hilang pada soalan yang mudah macam ini. Okey, jangan kita tengok soalan B. Kita tengok soalan A dulu. Soalan yang kedua. Mengapa Jepun menawan tanah Melayu, Sarawak, Sabah? Yang kita cerita tadi, tanah Melayu dah cerita sikit. Sarawak dah cerita sikit. Sabah. kita, ha, kita tengok. Eh, cikgu. Di mana kita nak ambil Sabah? Ada tak di sini Sabah? Ada tak bagian sini dia menceritakan Sabah? Eh, mana nak cari Sabah? Kita rangkumkan semua pelajar. Kita jangan letak negeri-negeri tu. Ha, sini kita nampak Sabah. Kita pergi kepada kotak yang kedua ni. Nampak tak? Pelajar nampak tak? Pulau Borneo. Ha, pelajar. Ha, tu pelajar cikgu. Cikgu Sabah di mana nak ambil? Baik. Di sinilah take note yang pelajar. Ha, sebab Sabah ini terletak dalam Borneo. Penguasaan terhadap pulau Borneo pula penting untuk operasi penaklukan tentera Jepun di Jawa. Ha, itu kita nampak. Ha, kenapa Jepun dia nak tawan kawasan-kawasan uh, pulau ini untuk uh, ketenteraan mereka. Ha, itu sebab Jepun diturun daripada mana? Ha, daripada Patani Dia turun dua bahagian Itu form 3 kita dah belajar dulu lah Sukatan lama kan ha, Sampai akhirnya ke Singapura ha, Cikgu yakin soalan yang pertama ni Ramai yang pelajar boleh jawab ha, Faktor Yang kedua ha, Bila kita tengok faktor ha, Ini yang pertama ni Faktor kedatangan Jepun eh, ha, Negeri Kelantan Sama 3.5% Tadi kita, kita jawab soalan Terengganu. 3.5. Ha, tak payahlah kita tengok soalan negeri lain. Bermaksud hampir sama. Baik. Ha, ini soalan yang Cikgu Hanita buatkan. Sama saja. Mengapa Tanah Melayu dan Sarawak? Ini kita dah buat. Okey. Faktor Jepun menjajah Tanah Melayu. Kita dah buat tadi. Faktor Malaysia menjadi sasaran Jepun. Malaysia. Ha. Ha, kalau kepada saya... Patutnya tanah Melayu lah tak apa. Kita pun right juga. Ha, kita dah jawab tadi. Faktor kerajaan Jepun ke Malaysia. Malaysia juga. Okey kita right. Ha, tujuan kedatangan Jepun ke Malaysia. Okey. Bermaksud soalan tu hampir sama saja pelajar. Dia tak ada beza. Eh? Okay. Dia tak ada langsung perbezaan. Dan ada tak dalam modul Yapim? Alhamdulillah ada seorang sahabat kita, Cikgu Nordin, dia telah scan uh, modul Yapin ni. Saya dah masuk dalam uh, grup telegram tadi uh, berkaitan dengan tajuk ini. Kalau kita tengok dalam modul Yapin, ada tak tajuk ini di soal? Ada. Tu kata, eh cikgu, di mana kita nak ambil? Di mana? Soalan empat isi. Sebab Jepun minat menguasai negara kita. Eh, sama lah. Dia letak dah situ Kalau pelajar buka pada modul Yapim Cikgu ambil modul Yapim sekejap Sebab buku modul Yapim ni Masih banyak lagi sebab Belum sempat edar kepada uh, pelajar kan uh, yeah. Kita dapat 80 Cikgu sekolah dapat 80 uh, Kalau kita tengok di sini pelajar uh, Pada bab ini kita nampak uh, Kalau kita nak buka modul Yapim ni juga kita boleh jadikan rujukan muka surat 19. Mengapa Jepun berminat menguasai negara kita? Sama. Okey. Kita tengok lagi. Jadi di sini pelajar. Apa yang saya boleh katakan. Okey, cuba kita tengok. Jawapan saya dah letak dah. Ini 3.2. Oh, ini kita tanda tentu. 3.2 ni. Hari tu kita target. Itulah Eh. Okey. 3.5. Okey, kalau kita tengok di sini pelajar. Okey. Jelaskan faktor perluasan kuasa Jepun. Ha, ah, sama tak? Dia kata. Paling-paling tak ada pun pelajar. Pelajar akan dapat ialah bahan mentah. Itu paling-paling tak ada. Cikgu saya tak dapat jawab lah. Takkan tak dapat jawab bahan mentah? Takkan tak dapat bahan mentah untuk apa? Ha, eh? Takkan tak dapat bahan mentah ni untuk apa dia? Ha, itu saya selalu bagi tahu. Ha, jadi pelajar jangan hilang benda ini. Ha, kalau kita tengok oh, ramai lagi pelajar nak masuk pelajar. Eh? Saya ke sana ke sini. Buka dua ni. Eh? Baik. Ha, ini, ini soalan yang cikgu buat awal-awal. Sebelum periksa kita dah bina video ini supaya ini pada agakkan saya hari tu ya tajuk ini pelajar perlu berikan perhatian. Pelajar boleh tengok video yang saya buat tajuk ini pada bulan 9. Ha, eh? Dan kalau kita tengok tajuk yang kedua, ha, yang kedua kita nak tahu tajuk ini ialah berkaitan dengan dasar pentadbiran. Yang ini panjang sikit cerita dia. Ha, kalau kita tengok dasar pentadbiran ni, wah sikit. Ha, Terengganu, Perlis. Ini cikgu letak dua lah eh. Baik. Cikgu minta saya harap pelajar faham lah. Kita tengok soalan Terengganu. Ha, jelaskan dasar pentadbiran. Apa yang pelajar perlu faham? Dia ada dua bentuk soalan pelajar. Soalan dia akan bagi terus berkaitan dengan ya, jelaskan. Ayo. Ya. Cakap, ha, cakap tu. Ha, kita bagi kita bagi kesempatan siapa nak bercakap tu sekejap seminit eh nanti dia marah pula tak seronok kan okey nak mute mic okey terima kasih baik dia ada dua bentuk soalan pelajar satu soalan dia akan bagi spesifik. contohnya macam ini jelaskan dasar pentadbiran Jepun maksudnya dia nak pentadbiran saja yang lain kita jangan sentuh eh? dasar pentadbiran Jepun soalan yang kedua dia kata jelaskan dasar Jepun di tanah Melayu dia tak bagi dasar apa dia tak bagi dasar apa termasuk pelajar kalau boleh kita sentuh semua belum saya remove uh, Tolong Off mic ha, Dia mungkin tak perasan tu Siapa rakan dia off mic tu Nur Hidayah Boleh off mic Nur Hidayah Okey terima kasih ha, eh. Dia menganggu sikit lah ha, Bila saya dah sebut macam ni kan Okey terima kasih Hidayah Okey baik Jadi kita ambil dua-dua Bentuk soalan ha, kalau kita tengok soalan di sini, Ha, nampak soalan. Bagaimana tentera Jepun menjalankan dasar pentadbiran ekonomi dan sosial? Dia dah bagi dah. Dia nak tiga. Markah lapan. Kalau boleh. Eh, markah lapan. Kita sentuh. Sikit, sikit, sikit. Boleh tak kita tak sentuh? Saya takut kalau skema itu. Dia kata pelajar perlu menyentuh ketiga-tiga dasar untuk mendapat markah penuh. Rugilah. Uh, ha uh, jadi kalau kita tengok uh, dasar. Yang pertama, kita sentuh sikit-sikit saja. -sikit dasar pentadbiran. Mana yang selalunya pelajar tak ingat? Kalau soalan tanya dasar pentadbiran, apa pelajar nak jawab? Jelaskan dasar pentadbiran Jepun. Uh, siapa nak bagi respon? Ditanya itu saja. Dasar pemerintahan tentera Ya. Yeah. Yang saya garis tu pemerintahan tentera. Jangan tinggal. dasar pemerintahan tentera ni apa yang kita nak. Apa yang kita nak ambil. Kalau kalau sini cikgu kata. Tolong jangan tinggalkan. Tanah Melayu. Okey ingat pelajar ya. Di sini kita dapat satu poin. Satu. Sorry. Situ pula laginya ni. Okey. Okey. Tanah Melayu digabungkan dengan Sumatera. Ini pada peringkat awal. Peringkat pertama. Dan pelajar boleh sambung tanah Melayu ini. Akhirnya, nah ini tanah Melayu ni. Pemerintahan tentera tanah Melayu digabungkan dengan Sumatera di bawah satu pentadbiran. Tetapi, akhirnya pada tahun 1944, dasar ini diubah kepada berasingan. Dapat tiga makarah. Kerana apa? Kerana terdapat perbezaan dari segi politik dan ekonomi. Kita hanya ambil jawapan yang sama. Baik. kata yang lain tu kita lupa. Mana kita nak ingat lagi? Kita ingatlah tentang Shonan. Kalau buku lama dia tulis Shonan saja. Buku baru dia tulis Shonan tu. Singapura digelar sebagai Shonan. Okay. Dan tanah Melayu disebut sebagai Malai Baru. Negeri-negeri Melayu Utara diserahkan kepada Thailand. Ini atas dasar terima kasih lah. Sebab Thailand membenarkan Jepun lalu untuk memudahkan menawan uh, tanah Melayu pada waktu itu. Okey. Ini dasar pentadbiran pelajar. Okey, setakat ini clear pelajar? Ada nak tanya? Kita boleh singkatkan ke kalau tanah Melayu jadi TM? Uh, pada saya janganlah. Uh, jangan kita singkatkan. tapi, uh, tapi sebenarnya benda-benda yang common macam PKM, tanah Melayu, itu bendanya pemeriksa faham. Saya cakap TM itu dianggap TM tu uh, apa? TM apa satu lagi tu? tu, tu. Uh, TM point kan? Sudah <laughs> tak ada markah. Ha, keliru di situ kan. Ha, jadi kita tak nak lah eh. Kalau boleh, kita bagilah ayat penuh. Eh. Ha, kalau tak ada pun, kita letak macam mana? T Melayu. Apa ha, pada saya Okey kan? Ha, tapi kalau lebih baik, Tanah Melayu lah. Okey. Dasar pentadbiran. Kalau cikgu di sekolah, cikgu kata pelajar, cikgu yang pelih Kedah Kelantan Terengganu, dijadikan, uh, ini bukan negeri Melayu bersekutu. Ini negeri-negeri ni, Negeri Bahagian Sekutu tu negeri yang ada sistem residen. Eh, negeri-negeri ni diserahkan kepada Thailand untuk takbir. Ha, tadi cik dah cerita kan. Eh, ha, ini dalam bahagian ini kita tak sentuh pun uh, negeri Melayu Persekutu sebab uh, ini pentadbiran Jepun. Kita jangan jangan campur aduk nak eh. Nanti dia pening kepala. Okey. Ha, kalau kita dapat hafal di sini, ingatkan empat pun dah cukup. Pada cikgu lah eh? eh sebab kalau soalan 6 kita dapat 4 4 3 baguslah. Okey. Eh? Ha, tapi kalau boleh 6 ini kita jangan tinggalah. Ha nak pergi selamat tambah 7. Okey. Itu yang kedua. Yang ketiga ha, sambung bawah. Ha ini kita nampak menubuhkan kem pitai. Dia ada dua kem pitai gasikan eh. Okey. Kem pitai ni eh ini, ini yang paling jahat ni eh. Kem pitai ni pelajar biasa dia keluar dalam soalan kertas satu. Inilah pasukan yang bertindak ganas, kejam, menyiksa dan membunuh siapa yang disyaki. Eh, dia orang ni menyamar. Sebagai tarik beca, mekanik, eh. Untuk mencari-mencari maklumat. Ha, siapa yang anti Jepun dan sebagainya. Ah ha, ini yang bahaya ni. Ah ini camp ha, pitai. Okey. Dasar pentadbiran seterusnya, kita nampak apa lagi? Kalau pelajar ingat, raja. Raja, kalau pelajar ingat, zaman British, sama tak dengan raja zaman Jepun? Cikgu suka. Sebab zaman British, raja hanya berkuasa dalam agama dan adat istiadat. Zaman Jepun pun sama. Itu pelajar jangan hilang. Eh, cikgu, saya ingat itu cikgu. Ha, selalu pelajar beritahu. Di mana British juga mengiktiraf kedudukan raja yang mana raja ini menjadi ataupun berkuasa dalam agama dan adat istiadat. Lain eh. Saya lupalah yang lain cikgu. Takkan pencin tak ingat. Eh. Okey. Kita dah dapat dua. Dasar terhadap. Ah, bila sebut kepimpinan ni. Dia dalam kertas satu. Selalu disebut tentang core kanenjo. Ah, ini yang biru tu. Okey nanti kita tengok kertas satu eh. Aa, ini dasar pentadbiran. Ada negeri yang keluar dasar pentadbiran saja. Ada negeri yang keluar dasar pentadbiran saja. Okey. Yang kedua ekonomi. Apa yang awak ingat ekonomi? Selalunya pelajar kalau ekonomi apa yang kita ingat? Ha, tengok gambar bawah tu. Ini gambar apa ni? <laughs> ha. Selalunya dia kalau dia ekonomi, ini, ini mata wang pokok. Pelajar ingat mata wang pokok pisang, kesan mata wang ni kalau banyak jadi apa? Inflasi. Ah, ha, inflasi pelajar akan dapat dua poin. Good Adrin. Satu mata wang pokok pisang. Eh? Satu mata wang pokok pisang. Bila wang ni banyak, tanpa kawalan, dia menyebabkan berlakunya inflasi. Saya sebut pelajar-pelajar perniagaan, -pelajar tahulah apa tu inflasi kan. Baik. Itu kita nampak. Eh, paling-paling tak ada pun dua. Itu paling tak ada. Yang lain apa kita dapat? Cikgu payahnya. Jangan kata payah. Cari yang senang dulu pelajar. Tugas kita cari yang senang. Mata wang ini dicetak bagi menggantikan mata wang yang digunakan oleh British. Tiga poin. Yang lain tu saya lupa dah cikgu. Rancangan industri lima tahun, ekonomi tak apa pelajar. Sejarah ini kalau pelajar cemerlang dia hafal lah ikut kecemerlangan dia. Kalau pelajar yang sederhana, jangan kita tak ingat langsung. Ha, terlalu cukup bagi tahu macam itu supaya kita dapat memahami itu ya. Okey. Cikgu bagi satu soalan pelajar. kita tak nak tunjuk, kita letak di sini, cuba pelajar jawab soalan ini. Cuba jangan tengok buku, tengok soalan ini bagaimana tentera Jepun menjalankan dasar pentadbiran ekonomi dan Sosial. 8 markah. Cikgu minta cuba pelajar tulis. Sama ada di chat. Aa, ataupun jawab. Cikgu saya dah hantar dekat telegram. Ha, saya boleh buka. Okey. Saya bagi masa 2-3 minit. Untuk pelajar jawab. Soalan yang paling uh, banyak ni. Eh. Okey. Ada lagi pelajar.